Johor Baru 106.2 FM atau muat turun aplikasi IKIM FM di Google Play dan Apple App Store di telefon pintar anda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari. Saya Syafiq Saleh dan kita berada di jam yang ketiga untuk sesi pertemuan pada siaran kita hari ini. Okay? Hari Rabu, kita nak bawakan lagi rancangan Islam dan Sains. Anda boleh tonton sekarang dekat Facebook Live, dekat YouTube Live sebab ada secara langsung. Mudah untuk dapatkan lagi pengisian kita pada sesi kali ini sebabnya dalam rancangan Islam dan Sains ni kita nak sama-sama hayati lagi kajian-kajian yang dilaksanakan oleh panel tetamu kita kita bincangkan di sini ha, kan senang kita tadahkan telinga tadahkan hati kita ni untuk fahamkan dengan lebih lanjut tentang kajian-kajian yang dilaksanakan kita akan bersama dengan tetamu kita iaitu Profesor Madia Teknologis Dr. Zul Ilham bin Zulkifli Lubis merupakan fellow utama merangkap pengarah pusat kajian sains dan alam sekitar IKIM beliau Dah hadir bersama kita sampai kat kuantini ni nak mengalung-alungkan kehadiran Dr. Zul Ilham. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah Dr. Syafiq. Syukur. Apa Alhamdulillah nampak, Dr. kita berjumpa lagi ya. Ya. Uh, Okey okay, kan semua. Alhamdulillah sihat walafiat. Syukur. Uh, Alhamdulillah. Sebab itulah saya kalau jumpa Dr. selalu akan terbit ilham. Ha uh, inilah Dr. <laughs> Zul Ilham. <Insya Allah, laughs> semoga bermanfaat ya Syekh. <laughs> amin amin. Dr. semua okay ke tugasannya? Ha, uh, begitulah Syafiq Daripada minggu ke minggu uh, Banyaklah penelitian dan kajian-kajian Pembacaan yang perlu kita lakukan mm -hmm. Tapi Alhamdulillah lah Kami semua di pusat-pusat penyelidikan di IKIM ni uh, Lakukan yang terbaik lah InsyaAllah Amin, Amin. insyaAllah ya Doktor Kami pun sentiasa mengikuti rapat je kan Dengan uh, pasukan Doktor Bersama dengan uh, pasukan pusat kajian sains dan alam sekitar IKIM ni uh, kan Banyak artikel-artikelnya Banyak penerbitan-penerbitan um, dalam sudut kajian-kajiannya insyaallah kita nak sama-sama rapati lagi apa tak lagi bila dah buat kajian ha datang igim fm ni kan <laughs> kita nak ceritakan lagi kita nak sebarkan lagi dalam perbincangan kita baik doktor untuk sesi kali ini, kita nak bincang tentang ilmu dan disiplin rahsia kemajuan Jepun teladan untuk Umar. Sebab minggu lepas, kita ada bincang tentang perkara-perkara yang ada kaitan dengan lifestyle, disiplin uh, tentang masyarakat Jepun. Dan sebab kita faham, doktor pun uh, pernah tinggal di Jepun selama tujuh tahun. tu dia, doktor. Apa makanan Jepun yang sedap, eh, doktor? Cushi kah? <laughs> Nanti doktor cerita. Okay. Dan doktor, macam mana doktor melihat Uh, tentang cara orang Jepun ni pula mendekati ilmu. Uh, cara kerja mereka ataupun budaya mereka dalam merapati ilmu. Doktor, macam mana? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzal 'ala 'abdihi kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Allahumma Allah 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Terima kasih, uh, Syafiq Sambang. yang saya hormati. Uh, para pendengar IKIM FM yang saya hormati dan kasih sekalian. Uh, terima kasih uh, kerana mendengar uh, sesi Sains dan Islam uh, pada minggu ini. Jadi untuk menjawab soalan bagaimana kita melihat uh, pendekatan Jepun terhadap ilmu Syafiq, saya nak kongsikan untuk uh, permulaan ni dua perkara ya. Ialah yang pertama ialah hormatkan ilmu itu sendiri. Yang kedua ialah hormat masa. Okey, Yang pertama bila kita lihat tentang hormat ilmu ni Syafiq, kalau tradisi a uh, perguruan ataupun pelajaran di ilmu di Jepun ni Syafiq, hmm. masih lagi kalau kita sebut boleh dikatakan berkait macam sistem maha guru dulu-dulu. Hmm. Syafiq, di mana kita berguru silat tu a uh, tok guru silat tu perlu kita patuhi arahannya. Perlu kita bukan saja patuhi Malah hormat di dalam gelanggang dan ya, di luar gelanggang. Di luar gelanggang. Hmm, hmm. Jadi kalau profesor uh, di universiti ni hmm. uh, Syafiq. Saya. Kalau kita keluar untuk uh, makan tengah hari contohnya Syafiq. Ya. Jadi nak di uh, kita pesan lah minuman Syafiq ya. kan. Hmm, hmm. Contohnya uh, profesor ni duduk di tengah-tengah. Jadi ada air lah. Uh, yang ingin di, diberikan kepada kawan yang di sebelah profesor sebelah sana. Air ni Syafiq tak akan lalu di depan profesor tu. Lalu di belakang. Jadi profesor sebagai pemegang pemilik ilmu pengetahuan tu dihormati lah kerana keilmuannya dan bukan sahaja di dalam apabila di dalam bilik kuliah hmm. tapi juga di luar. Hmm. Jadi air hormatnya air itu bila ingin diberikan kepada kawan di sebelah profesor tidak melalui di depannya, hmm. Hmm. di belakang. Kau lihat ini persamaannya tinggi dengan ciri-ciri budaya timur kita kan. Hmm. Bila kita lalu kita perlu tunduk di depan orang-orang tua. Jadi kita kerana kita menganggap orang yang lebih tua daripada kita mempunyai ilmu yang lebih daripada kita. Hmm. Jadi itu pertama Syafiq ialah yang paling ketara dalam masyarakat Jepun ni ialah hormat terhadap ilmu dan juga pemegang, pem, apa pewaris ilmu tersebut. Uh, terutamanya ni uh, memanglah ilmu ni milik Allah SWT. Hmm. Tapi diamanahkan kepada guru tu, kepada profesor tertentu tu, kepada maha guru, tok guru tersebut untuk Menjaga ilmu tu. Amanahnya ada pada tu. Walaupun ilmu ni milik Allah. Semuanya. Tapi hormat kepada ilmu. Yang kedua. Hormat kepada masa. Oh. Syafiq. Oh. Kita dah lihat. Kalau kita uh, banyak saya lihat perkongsian di media sosial. Ada sekarang ni kita banyak pelancong-pelancong uh, yang boleh pergi ke Jepun kan Kerana hmm. ya, tak perlukan visa Dulu semasa saya belajar di Syafiq perlukan visa okay. Jadi perlu dibawa penyata akaun untuk uh, nak dapatkan visa perlu ke kedutaan hmm. Kalau tak ada simpanan yang mencukupi tak boleh pergi ke hmm. Jepun Sekarang siapa-siapa saja yang ada pasport tak ada sekatan perjalanan boleh pergi Ambilan. ke Jepun hmm. Jadi ada bagus ada yang tak bagus ya. Jadi bila kita tak hormat kepada masa ni, kita beli tiket uh, kereta api laju Shinkansen dia Shafiq. Kerana kereta api laju ni memang hanya berhenti pada minit berkenaan jika tak ada apa-apa gangguan lah. Hmm. Dan dalam masa 2 minit akan berjalan ke destinasi seterusnya. Hmm. Jadi banyak ada benda kita punya pelancong yang biasa kebiasaannya kalau di Malaysia ni oh tak apalah lambat seminit lambat dua minit kan. Yeah. Apatah lagi lambat lima belas minit. Memang ditinggalkan oleh kereta api. Bukan sahaja kereta api laju ni Syafiq. Hmm. Malah bas. Okay. Kalau kita lihat di pondok pentian bas kalau ada peluang nanti kita pergi ke Jepun lihat dinyatakan waktu tu sehingga ke skala uh, minit. Contohnya uh, 8.35 pagi hmm. kita pun cakap, eh, 8.32 kita sampai ke Pondok Bas kan? Bas eh, tak ada bas ni. Ha. Oh, ini, ini hanya, apa ni lah, ah, Notis je ni kan? Pam, yeah, ha. Seminit lepas ha. lah. tu, yeah. ada dah memang bas. Hmm. Dan memang tepat It pada masa pintunya terbuka. Hmm. Walaupun tak ada orang, tetap dia akan ada di stesen tu kerana dijanjikan. Jadi, hormat kepada ilmu dan juga hormat kepada masa. Mesti tepat, kan? Jadi perkara-perkara ini dia berkait banyak. Kalau kita lihat dari sudut barat kita sebut sebagai integriti, kan? Mm, mm, mm. Aa, kalau dari sudut perspektif Islam kita lihat inilah semangat ihsan. Kita buat uh, sesuatu tanggungjawab, amanah dengan bersungguh-sungguh seolah-olah Allah melihat memang Allah melihat kita sepanjang masa, mm, kan? Mm. Jadi maknanya kita buat tu kerana walau bukannya kerana orang lain melihat kita kerana ya. Allah melihat kita hmm. sepanjang masa kan hmm. dan konsep madani pun ada disebutkan berkaitan berkenaan ihsan jadi apabila disiplin yang tinggi ini hmm. dengan niat dan kesungguhan untuk kita mendapatkan ilmu contohnya ilmu sains ni, untuk menjalankan penyelidikan melakukan inovasi maka insyaallah hasilnya boleh jadi cemerlang lah hmm, Syafiq. Masya Allah kan itu daripada sudut setiap aspek yang kita melihatkan macam mana ilmu itu asasnya mereka membawakan kan eh, ya disiplin ilmu kat situ kan dan mentaati menghormati ada dekat situ kan ditambah pula dengan mengikut kepatuhan masa ha, disiplin juga kat situ tu masanya tepat kan dan semua itu uh, yang kita melihat kepada bagaimana pergerakan yang penuh baik eh daripada masyarakat Jepun itu okey doktor bila lihat uh, tentang Jepun ni masyarakat Jepun ni, dia sangat berdisiplin terutama dia belajar pelajar sekolah sampailah ke penyelidik universiti doktor. Jadi, dari pandangan doktor, apa rahsia dia sebalik budaya disiplin ni dan bagaimana sains oh, ni cantik ni, macam mana sains memainkan peranan di dalamnya, budaya disiplin doktor, macam mana? Uh, melalui pemerhatian uh, saya rasa lah Syafiq, pendapat saya ialah disiplin ni bukanlah dia secara semula jadi adalah ia perlu latihan. Ya. Jadi sebagaimana yang kita dah dibincangkan uh, dalam sesi yang lepas juga hmm. pendidikan di sekolah ni memainkan peranan lah. Jadi apabila dah dilatih daripada kecil tentang disiplin, tanggungjawab dan sebagainya, hmm. uh, setiap perkara ni ada sistem yang perlu dipatuhi dan ada masa yang perlu dilakukan ni. Eh, uh, di mana sesuatu perkara perlu dilakukan, uh, maka uh, masyarakat Jepun ni menjadi berdisiplin kan dan mereka ada satu konsep yang kita panggil sebagai penambahbaikan berterusanlah saya rasa Syafiq pun mungkin pernah dengar kaizen Kan? Kaizen. Kaizen. Di mana setiap hari ataupun setiap uh, peringkatan-peringkat tu perlu lebih... Maksudnya setiap hari ni lebih baik. Hari ni mesti hmm. lebih baik daripada semalam. Hmm. Esok mesti lebih baik daripada hari ni kan? Yeah. Jadi disebabkan ada konsep penambahbaikan uh, berterusan ni, jadi cuba. Kita cuba untuk mencari jalan untuk melakukan yang terbaik. Hmm. Dalam sains pula Syafiq, sains. ini sangat-sangat penting kerana... Dalam sains ni kesilapan kecil boleh beri kesan besar, hmm. kan? Boleh menyebabkan aa, kemalangan, kerugian, risiko, dan sebagainya kan? Aa, jadi apabila kita dah pastikan kita hormat masa dan ada mematuhi sistem dan sebagainya, yeah. maka ia dapat memberikan kesan besar kepada inovasi kita. Hmm. Jadi dalam Islam kita juga diseru untuk istiqamah konsisten. Jika benda tu dah baik, kita teruskan kan walaupun oh. perkaranya kecil. Dan kalau boleh ditambah lagi. Aa, ditambah baik lagi supaya hari ini aa, lebih baik daripada semalam. Kalau boleh saya kongsikan saya. Aa, ada jadi di Jepun ni juga dia konsep dia ialah bukannya kita nak mematuhi masa tu kita terlampau awal pula sikit. Janji dengan orang pukul 8 pagi kita datang 7:30 dah nah. me mungkin menyusahkan pula sebab Betul. persediaan Adi. belum disediakan oh. kan mm -mm. jadi to be just in time mm. untuk check up tak ada bazir terlalu awal masa uh, kalau kita tetamu kita dah uh, tuan rumah pula Uh, nak menggoreng jutuhnya yeah. kan elok-elok kita dapat uh, pisang goreng yang memang betul-betul rangup terganggu pula masa dia tu kan uh, jadi e jadi kita sampai tepat pada masanya seperti yang mm -hmm. dijanjikan kan mm -hmm. jadi kalau dalam sains ni kita ikut uh, masanya maka sistem tu akan berjalan dengan rancak dan proses seterusnya dapat uh, berlaku Uh, dengan baik ya Syafiq kalau kita hmm. lihat hmm, hmm masya-Allah kan itu kalau dah ada dengan ketetapan masing-masing maka ikut jadualnya pun seperti apa yang telah pun ditetapkan kan semua ikut uh, peranan masing-masing kat situ masya-Allah doktor sebagai seorang saintis dan pendidik doktor bagaimana doktor melihat hubungan antara kebersihan disiplin ni pula Pembangunan masyarakat ni khususnya uh, Islam sendiri melihat daripada Aspek uh, ibadahnya Dalam kehidupan seharian Doktor Macam mana kalau lihat kepada sudut ini Kita pun boleh terap-terapkan daripada sudut ibadah kita Doktor Macam mana Jadi kalau kita lihatlah Bila kita sebutlah tentang uh, Disiplin Kelebihan ilmu ni Syafiq kan Saya. Kita perlu Lebih uh, mengamalkan uh, Budaya Ilmu ni lah Hmm. Uh, Sebagaimana yang kita sebut Kalau saya boleh kongsikan uh, Di sini ialah Antaranya ialah konsep hmm. Hmm. Uh, Di mana Dalam satu-satu pekerjaan tu Ada kalau pernah dengar Syafiq nama dia Horenso Horen. Jadi Horenso ni uh, oh. kalau bahasa Jepunnya Ialah sayur bayam lah yeah. Tapi dia yeah. <laughs> uh, yeah. sebenarnya Akronim kepada tiga perkataan oh, Hokoku, okay. Renraku Dan Sodan oh, oh. Jadi Hokoku ni pertama sekali apabila berlaku sesuatu Sesuatu uh, pemahatan hmm. dalam sains lah Bila kita jumpa sesuatu pemerhatian ni, pertama sekali kita mesti hokoku ni laporkan. Hmm. Lepas tu renraku kita hubungi, hubungi pihak-pihak yang berkaitan hmm. dan seterusnya diikuti sodan. Kita berbincang. Oh. Jadi disebabkan ada fasa-fasa fasa di sebalik ni jadi apabila penemuan itu dilakukan kita perlu melaporkan. Hmm. Selepas kita laporkan kepada aa, sama ada para penyelidik yang sama dengan kita ataupun kepada ketua kita, maka kita aa, berhubung dengan pihak-pihak yang boleh membantu menjadikan pemerhatian kita itu menjadi lebih baik. Syafiq, jadi aa, kita dah jumpa satu pemerhatian ataupun kita boleh hubungi pihak-pihak yang berkaitan yang boleh memberikan input Uh, sama ada pemerhatian ni sesuatu yang baik hmm. ataupun uh, tak baik ataupun jika baik bagaimana nak menjadikannya boleh digunakan dan lebih cekap lagi. Kemudian kita sodang. Sodang ni maksudnya berunding, oh. berbincang. Oh. Uh, apa yang pihak ini boleh lakukan, apa yang kita boleh lakukan, di mana kita boleh dapat sumber kewangan hmm. untuk menjadikan inovasi ini satu produk ni, satu kenyataan kan hmm. jadi kalau kita lihat nilai-nilai ni di sebalik falsafah ni yang bila kita lakukan dengan bersungguh-sungguh dengan penghayatan dan disiplin untuk melaksanakannya hmm. boleh menjadikan Pendekatan yang membawa kepada Kejayaan hmm. dalam uh, sains hmm, InsyaAllah InsyaAllah Semoga ini juga menjadi azam kepada kita kan doktor Melihat kepada perkara yang baik ini Untuk ambil eh Sebagai teladan panduan Dalam hidup kita insyaAllah Okey Kita rehat seketika doktor Nanti kita nak sambung lagi Apa yang doktor rasa paling menarik Yang boleh kita pelajari Bila kita tengok kepada sudut institusi pendidikan Contohnya Sebab saya kira Ada yang saya tak pernah sampai Jepun doktor Tapi ada yang cerita bila melihat tandas awam mereka pun ah itu pun doktor dah senyum hmm. dah tu <laughs> doktor dah senyum dah uh, kita melihat ada sesuatu yang boleh kita belajar kan macam mana tandas awam yang mereka susun mereka uh, design tu memang kena dengan uh, kita ni seharian menggunakan eh nanti kita bincang juga kat situ insyaallah okey kita lihat seketika jangan ke mana-mana untuk anda teruskan kekal bersama IkM FM banyak lagi pengisian selepas ni di rancangan Islam dan Sains kekal bersama IkM FM Johor Baru 106.2 Masjid Alwi, Kangar, Perlis Salah satu bangunan yang tertua di Bandar Kangar ialah Masjid Alwi yang telah dibina pada tahun 1931 Masjid Alwi Kangar adalah salah satu mercu tanda syiar Islam di negeri Perlis Sejarah masjid ini telah dicatat di atas sebuah batu peringatan di hadapan masjid tersebut dalam empat bahasa iaitu bahasa Malaysia, bahasa Inggeris, bahasa Cina dan bahasa Tamil. Menurut catatan sejarah masjid tersebut, Masjid Alwi Kanga telah dibina pada tahun 1931 dengan perbelanjaan sebanyak 64,684 ringgit. Dana bagi perbelanjaan ini diperoleh melalui kutipan wang zakat, derma dari pegawai-pegawai kerajaan yang beragama Islam dan saudagar-saudagar Islam serta peruntukan dari Kerajaan Negeri Perlis. Usaha-usaha mengumpulkan dana bagi membangunkan sebuah masjid di Kanga semenjak tahun 1920an lagi, dan pembinaannya telah dimulakan semenjak perkhidmatan pegawai penasihat British, Mr M C Hay. Pembinaan masjid ini bermula pada tahun 1931 dan pada bulan Februari 1932. Semasa perkhidmatan Mr. O.E. Venables barulah masjid tersebut siap dibina. Ia telah dibuka dengan rasminya oleh Duli Yang Maha Mulia Raja Negeri Perlis, Raja Alwi Ibni Almarhum Tuanku Said Safi Jamalulail pada 14 Syawal 1351 Hijrah bersamaan 10 Februari 1933. Masjid yang begitu indah ini telah dinamakan sebagai Masjid Alwi iaitu sempena nama Raja Perlis ketika itu. Masjid ini dibina berkonsepkan seni bina mural klasik iaitu pada bentuk kubah masjid ini. Ia mempunyai persamaan dengan Masjid Zahir di Kedah. Terletak di tengah-tengah ibu negeri, kebanyakan tarikan utama di Bandar Kanga berada dalam jarak berjalan kaki dari Masjid Alwi. Antaranya ialah Menara Jam Besar dan juga beberapa pilihan penginapan di Bandar Kanga. Masjid Alwi juga telah didaftarkan sebagai tapak warisan negara pada 2 Februari 2018. Sehingga kini, Masjid Alwi masih digunakan dan menjadi antara masjid utama di negeri Perlis. Pelbagai program pengimarahan dan kemasyarakatan seperti kuliah mingguan dan lain-lain dilaksanakan dengan sebaiknya. Dengar IKIM FM secara percuma menerusi aplikasi IKIM Audio Plus dan MyTV mana-mana di peranti pintar anda. Ikim FM, inspirasi utama anda. Saya Syafiq Saleh dan kita teruskan lagi siaran kita ini menerusi rancangan Islam dan Sains dan kita sedang bersama-sama dengan panel tetamu kita iaitu Profesor Media Teknologis Dr. Zul Ilham merupakan fellow utama merangkap pengarah Pusat Kajian Sains dan Alam Sekitar Institut Kefahaman Islam Malaysia, Ikim. Kita bincang tajuk kita iaitu Ilmu dan Disiplin, Rahsia Kemajuan Jepun Teladan untuk Ummah ha, kita nak fahamkan lagi doktor sebab bila kita bincang dengan lebih banyak ni, dengan lebih banyak cabang-cabang doktor banyak yang kita dapat uh, uh, terokai dan kita dapat uh, ambil sebagai teladan apa tak lagi doktor, bila melihat doktor duduk di Jepun agak lama tu doktor kan 7 tahun dekat sana tu, jadi apa yang kita boleh ambil pelajari daripada sudut um, pendekatan yang orang kata paling menarik lah doktor. Melihat nak fokus tu kepada institusi pendidikan. Sebab tadi sebelum berehat saya dah sebut tentang macam mana orang Jepun ni dia buat reka bentuk tandas awam ni. Uish, orang kata memang uh, mudah kan seseorang untuk menggunakannya dengan ada tempat letak payung, ada muzik sebab nak menjaga takut ada bunyi-bunyi yang bukan-bukan. Itu sampai ke tahap tu mereka fikir apatah lagi sekolah macam universiti. Mungkin doktor boleh ulaskan doktor. Silakan. Terima kasih uh, Syafiq. Uh, jadi kalau boleh saya kupas sedikit tentang berkenaan dengan uh, tandas tadi lah uh, Syafiq kan. Uh, jadi uh, mana yang Syafiq sebutkan tadi lah. Jadi tandas uh, di Jepun ni dia penuh dengan inovasi lah. Uh, di mana kalau kita biasa perlu bawa payung, kat mana kita nak gantung payung ni hmm. ada tempatnya oh. kalau kita bersama dengan kanak-kanak. Ada kerusinya mm -hmm, kan betul. dan juga ada juga pilihan untuk membuat bunyi ombak ataupun bunyi burung ke ataupun bunyi alam Saya untuk juga. mengelakkan ialah uh, uh, secara peribadinya untuk menjaga kerahsiaan lah <laughs> apa yang berlaku <laughs> di dalam <laughs> ha, di dalam. <laughs> eh uh, tandas tersebut eh Shafiq ha. jadi tu menarik uh, okay. belum lagi dengan ialah uh, yang boleh diselaras air pancutan air yang boleh diselaras oh, kalau musim yeah. sejuk ada pemanasnya oh, jadi tidak ada apa tempat baby uh, ada tempat letak bayi tempat letak uh, kanak-kanak bayi oh. kan jika oh. ada keperluan oh. dan Dan ada setengah uh, tempat eh Shafiq yeah. uh, saya lihat eh apa ada kerusi yang seperti kerusi yang boleh dilipat ke lantai kan oh. Bila saya lihat, rupa-rupanya kalau kita nak tukar baju, yeah. Syafiq, tukar seluar kan, jadi oh. tak adalah kaki kita tu terus ke lantai. Jadi yeah. bila kita tarik tu, kita berdiri lah di atas platform tu oh. untuk kita tukar oh. baju jadi takdahlah seluar dia. kita terus ke lantai oh. kan ha jadi itu satu benda jadi, yang platformlah ha. ha. oh. platform. jadi kita tarik ke tepi kita tukarlah baju okay. dekat atas okay. kalau contohnya pelajar nak tukar baju sebelum pendidikan jasmani dan sebagainya yeah. di tandas kan yeah. tak ada kalau, kalau tak kan terus di terus di lantai kalau kotor lantai tu kotorlah okay. seluar oh. kita kan ha jadi perkara-perkara macam ni nampak dilihat kecil tapi inovasi-inovasi yang memudahkan. Jadi, saya lihat di dalam sistem pendidikan Jepun ni, penekanan diberikan kepada pendidikan berasaskan uh, pengalaman. Kalau dalam bahasa Jepun ni, kita panggil karadade oboeru. Maksudnya, kita mengingati dengan cara melakukannya dengan tubuh badan kita ni hmm. karada de oboiru. Hmm. Jadi kita bukan sengajalah nak mengagung-agungkan uh, Jepun ni uh, amalan mereka ya Syafiq. Alam, alam. Tapi apa yang selari dengan kita sebagai umat Islam saya rasa boleh dikongsikan dan diamalkan supaya kita menjadi umat yang lebih baik. Betul. Hmm. Ha, Syafiq. Hmm. Jadi contohnya karada de oboiru ni Syafiq seperti mana yang telah saya kongsikan dahulu. Hmm. Jadi kalau kita perlu Membesihkan sendiri kelas kita uh, Tandas di sekolah kita hmm. Jadi disebabkan kita dah biasa melakukan perkara tu Maka tubuh badan kita ni mengingati kebiasaan ni Dan menjadikannya satu Sesuatu yang kita amalkan hmm. setiap masa kan hmm. Hmm. Contohnya ada satu konsep di mana uh, Pelajar-pelajar tadika ni Syafiq kalau di Jepun yeah. Dia bukan belajar di sekolah je Ada satu-satu masa cikgu dia Uh, akan bawa dia dalam troli hmm. tapi kat, dil, diletakkan itu kanak-kanak 4 hingga 6 tahun dalam troli troli hmm. jadi ditarik ditarik dibawa berjalan saya pun lihat apa sebenarnya mereka lakukan Shafiq jadi bila dibawa uh, mereka ni berjalan kemudian dibawa mereka berjalan uh -huh. di dalam taman-taman awam berpegangan tangan jadi contohnya bila tengah jalan tiba-tiba ternampak kura-kura uh -huh. keluar daripada kolam Syafiq ya yeah. Jadi, cikgu dia cakap, oh ini kura-kura. Jadi, kita kalau jumpa kura-kura, ambil. Pelajar tu sendiri ambil, pulangkan dia ke kolam oh, dia. Itu. Jadi, oh. karadade oboeru. Kita uh, mengingati dengan cara melakukannya hmm. sendiri. Yeah. Kemudian, cikgu Syafiq akan Saya. ambil daun dan ceritakan. Daun ni boleh melakukan fotosintesis. Hmm. Jadi, dia boleh menyerap karbon dioksida memberikan kita oksigen. Hmm. Jadi, secara tak langsung, Daripada tadika lagi dia dah tahu konsep bahawa Walaupun mungkin dia tak hafal apa itu fototesis yeah. Apa, berapa, ke, kecakapan terma-terma sains, sains eh. yeah. Tapi dia faham dan mengerti bahawa kepentingan alam Dalam uh, kesejahteraan hidup kita ni ah. Itu asasnya ah. Syafiq, jadi karadadeh uberiru Jadi berasaskan itulah Jadi kalau kita lihat di sekolah-sekolah ni Boleh diamalkan Uh, di kalangan masyarakat kita Syafiq Itu hmm, dia kan Doktor Sampai ke tahap itu Yang mereka mungkin meneliti kan Doktor Itu dekat sekolah, universiti Apatah lagi kita sentuh juga tentang uh, Tandas awam kan Doktor Dan Doktor pun pasti Ada lagi penemuan-penemuan di tempat-tempat lain kan Doktor Yang Doktor rasa sangat-sangat menarik Dan juga menjadikan satu uh, idea Ataupun inspirasi kepada kita kan Doktor Betapa pentingnya uh, Suatu pemikiran yang sedemikian Kan Doktor Kita pernah tengok Doktor Kalau orang yang suka kereta yang minat kereta-kereta yang berjenama Jepun oh, pasti akan meneliti dengan sebabnya macam mana mereka boleh fikir sampai ke tahap tu. Ha oh, macam itulah kan. Dia punya binaan teknologi tu. Doktor, sebagai penutup, mohon wow, sekejap doktor, Masa allah Allahuakbar. Boleh nak sambung lagi ni. Allahuakbar. Tapi itulah di hujung doktor. Apa yang boleh kita umat Islam ni doktor, eh kita nak ambil daripada sudut manfaatnya, apatah lagi kita cakap tentang ilmu tadi. Kita cakap pasal disiplin tadi dan bukan sekadar untuk kemajuan dunia tapi satu ibadah untuk kita dapat Keredaan Allah kita ambil manfaat daripada situ Doktor Macam mana? Jadi uh, kalau kita lihat Eh Syafiq, uh, apa yang kita dapat simpulkan mm. daripada perbincangan kita tadi, Syafiq, mm. saya lihat perlunya uh, adab datang sebelum ilmu. Okey, Syafiq. Uh -huh. Jadi apabila ada adab, ada disiplin, disiplin tertentu, proses. Mm. Jadi dengan mudahnya ilmu ini boleh diserap, dipelajari dan diamalkan hmm. untuk kepentingan diri dan juga masyarakat. Betul. Aa, jadi kita latih disiplin aa, dalam perkara-perkara kecil, masa, kebersihan, amanah, hmm. perkara benda yang bukan kita punya jangan kita ambil, Betul. sampah yang kita punya perlu kita bersihkan kan. Hmm. Jadi daripada perkara-perkara kecil inilah lahir disiplin-disiplin yang lebih besar. Baru hmm. kita boleh lihat dari sudut melakukan penyelidikan, inovasi, mencipta sesuatu yang baru, sesuatu yang lebih baik, kan? Hmm. Jadi jika kita lihat daripada nilai ini semua, maka kemajuan sebenar ni bukan hanya sekadar bangunan yang tinggi-tinggi hmm. mencakar langit, Shafiq, yeah, yeah. teknologi hebat. Betul. Tapi pengisiannya oleh kita, insan manusia yang berahlak berilmu dan berdisiplin yang menempati Ruang ni Jadi jika dilihat Jika kita pentingkan adab Datang sebelum ilmu InsyaAllah Syafiq ya. Kita sebagai kekuatan Kita sebagai umat Islam Betul. Masyarakat Malaysia Sama-sama Kita dapat membangun Menuju kerajaan Allah lah InsyaAllah mm -hmm. ha, Bukan hanya sekadar Untuk kemajuan dunia saja Syafiq ha, Jadi ialah sebagai satu ibadah Dan sama-sama kita semua ni Untuk mencari kerajaan Allah lah InsyaAllah Syafiq itulah yang saya dapat kongsikan insyaallah semoga bermanfaat Amin. untuk para pendengar UKFM. Ya, yeah, kan? Okay. Sesuatu yang sangat menarik, Doktor. Kadang-kadang kita pun perlu melihat juga bagaimana sesuatu budaya eh, masyarakat Asalkan tidak bertentangan dengan ajaran Islam. Tetapi ianya membawa kepada manfaat dan selari seperti apa serana Islam. InsyaAllah kita pun sama-sama boleh uh, perbaiki eh, diri kita dan tingkatkan lagi kualiti eh, keamalan kehidupan kita ni. MasyaAllah. Lepas ni, Doktor kena bawa saya ke, ke Jepun, Doktor. Boleh? InsyaAllah. InsyaAllah. <laughs> Selalu doktor rasa macam makan, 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 makanan Jepun yang halal kan dekat, dekat Malaysia ni macam-macam sushi ada kan tapi doktor pun sendiri pasti uh, mengetahui kan macam mana tempat culture di sana dan insya Allah semoga itu dapat memberikan kita lebih banyak panduan eh manfaat yang kita nak bangunkan kehidupan kita dengan sebaik mungkin daripada segala aspek kehidupan, kehidupan kita insya Allah. Doktor terima kasih doktor atas perkongsian ini insya Allah kita akan jumpa lagi dalam pertemuan kita akan datang dengan lebih banyak lagi Pengisian perkongsian yang akan kita bawakan di sini Terima kasih doktor atas perkongsian ini Jumpa lagi dalam pertemuan kita akan datang Semoga baik-baik untuk doktor Assalamualaikum doktor Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh uh, Terima kasih Sama-sama Syafiq -sama, sama Alhamdulillah Terima kasih juga kepada anda yang sama-sama ikuti bual bicara ini Dan saya Syafiq Saleh Berakhir tugasan saya di sini Dan selepas ini akan bersama pula dengan Siti Rohani Surani Untuk Inspirasi Jiwa Bermula jam uh, 1 tengah hari sampai 4 4 petang nanti dengan pelbagai lagi pengisian dan juga perkongsian yang disiap sediakan kepada anda Insyaallah Okay untuk anda teruskan kekal bersama Ikim FM Inspirasi Utama anda Tidak kira di mana jua, kami sentiasa bersama anda Ikim FM Inspirasi Utama anda